Baik, kita mulakan. Hari ini kita belajar hadis. Hadis yang ke-26, nombor 26, muka surat 147. Wan Abi Sa'd bin Sinan Al-Khudri. Silakan. An-nasan minal ansari sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahum summa sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma indahu faqala lahum hina anfaqa kulla syai'in biyadihi ma yakun indi min khairin falan adakhirahu anhum wa man yasta'fif yu'iffahu Allah wa man yastaghni yu'nihillah wa man yatasabbar yusabbirhullah wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a minas sabr. Melafun alai. Apa tu? Aku baca yang patut. Rumi. Dari Abu Sa'ad bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anha bahawa suatu ketika beberapa orang dari kaum Ansar meminta sesuatu kepada Rasulullah SAW, lalu beliau memberikannya kepada mereka. Kemudian mereka meminta lagi sesuatu yang lain dan beliau kembali memberikannya kepada mereka. Hal ini terus berlangsung hingga habislah apa yang ada pada beliau. Lantas beliau berkata kepada mereka, yakni ketika beliau telah memberikan semua yang ada di tangannya, apapun kebaikan yang ada padaku tidak akan pernah aku sembunyikan dari kalian. Barang siapa menahan diri dari meminta-minta, maka Allah akan menganugerahi kehormatan kepadanya. Barang siapa yang merasa cukup, maka Allah akan mencukupinya, dan barang siapa berusaha menyabarkan dirinya, maka Allah akan menjadikannya sabar. Sungguh tidaklah seseorang dianugerahi suatu anugerah yang lebih baik dan lebih luas daripada kesabaran. Muttafaq alaih. Ya. Jadi dalam hadis yang dibaca ni, kalau nak tengok kebaikan Rasulullah, ya, orang minta kepada Rasulullah SAW, terdiri daripada golongan Ansar, katanya minta kepada Rasul beri, minta diberi, sampai dah tak ada kat tangan dah, ya. Jadi Rasul katakan bahawa apa yang di sisiku kebaikan yang ada pada sisiku aku tak sembunyikan dia, melainkan aku sudah berikan kepada kamu. Barang siapa yang memelihara diri, Allah akan pelihara diri. Barang siapa yang mau minta kecukupan dari Allah, Allah akan cukupkan. Dan barang siapa yang boleh menahan sabar, Allah akan jadikan dia orang yang sabar. Jadi Rasul melanjutkan katanya, tidak ada yang diberikan kepada seorang kebaikan yang diberikan yang lebih luas daripada kesabaran. Jadi menunjukkan bahawa kesabaran itu adalah tinggi nilainya. Itu yang dikatakan bahawa bahawa pahala yang tidak diketahui oleh Nabi, melainkan Allah yang mengetahui, iaitu pahala puasa dan pahala sabar. Dua perkara ini mempunyai ganjaran yang besar bagi orang yang faham. Sebab itu dua hal ini Nabi tak tahu berapa banyak pahala yang diberikan melainkan Allah.
pahala apa? Puasa dan pahala sabar. Ya. Baik, kita teruskan kepada kata asing. Yanfadu. Muka surat 148. Yanfadu bentuk fi'il mudhari' dari kata nafida. Artinya kosong atau habis. Ya. Jadi madi dia tak ada nafada. Nafida. Madi dia. Ya nafadu ya nafida. Nafida yanfadu. Nafida. Madi. Tak mestinya 3 huruf semua baris atas. Ya, jangan salah faham pula. 3 huruf ada yang baris bawah. Macam contohnya alima. Mana ada alama alima baris bawah. Kan? Alima. Tapi ada mana 3 huruf ni yang selalu ada atas, ada bawah dan ada depan tengah dia. Jadi kadang nasoro baris atas, ya. Alima baris bawah tengahnya. Kalau jadi dia tu mesti kita taruh telah lah. Telah. Itu sebab madi. Macam hasuna, ya. Hasuna tak ada hasana. Jadi madinya hasuna. Tengah dia berdepan. Jadi yang berubah tengah ni hanya untuk 3 huruf ya. 3 huruf tu yang berubah. Ada baris atas, ada baris bawah, ada baris depan. Ya. Dan depan. Awal akhir sama. Hanya tengah dia. Untuk madi. Okey. Awal, fi, awal dan akhir sama. Ya, dia yang tengah tu ada atas, ada bawah, ada depan. Okey. Jadi macam di sini dia terangkan yanfadu bentuk fi'il mudhari dari kata madinya nafida. Macam tu. Ya. Okey, lagi falan ad-dakhirah. Tidak akan pernah aku sembunyikan. Yakni tidak sekali-kali aku menyimpannya untuk orang lain dan tidak memberikannya kepada kalian. Atau dengan pengertian lain, aku tidak akan menyembunyikan dan mencegahnya dari kalian. Nabi tak ada nak sorokkan lagi. Dah habis dah, betul-betul habis. Macam itulah bahasa dia. Lagi? Lan ni tidak sesekali kan? Lan. Sekali tidak akan. Sekali-kali tidak akan. Macam tu. Wa man yasta'fif. Barang siapa menahan diri dari meminta-minta, maksudnya siapa saja yang menjaga kehormatan diri dari meminta-minta dan dia terhormat dari apa orang lain miliki. Ya, maknanya beruntunglah kepada mereka yang tidak meminta-minta. Ya. Lagi? Yu'ifahullah. Allah akan menganugerahi kehormatan kepadanya. Dengan demikian dia benar-benar menjadi suci lagi puas. Ya. Yu'nihillah. Maka Allah akan mencukupinya, iaitu berupa kekayaan jiwa dan dibukakan baginya pintu rezeki. Jadi yugni daripada perkataan goni mana kaya. Ya. Goni. Ya, goni. Jadi yugni. Jadi yugni ni daripada 4 huruf ya, sebab dia baris dhammah. Madinya agna, alif, ghin, nun, ya. Ini yugni ni madi. Yugni kan panggal ya, mudhari lah. Mudhari. Okey. Jadi yugni ni mudhari ya, daripada 4 huruf agna. Alif, ghin, nun, ya. Nun, ya. Agna yugni daripada perkataan kaya. Ya, kaya tu makna cukup. Ya. Jadi ya, dikatakan di sini yughnihillah. Maknanya Allah akan mencukupinya. Ya. Kalau madi dia ghin, nun, ya saja. Maka 3 hurufnya. Ghin, nun, ya. Jadi bunyinya ya, Ghani. Ghaniya.
bunyi Ghani ataupun Ghaniya? Ghaniyah. Ghaniya. Ya ada titik. Ha. Ya. Itu kandungan hadis. Kalau ghaniyah yaghna. Kalau aghna yughni. Tu yughni tu daripada 4 huruf aghna. Yughni. Oh, Agni 4 huruf lain, 4 huruf. Agni. Mana agni? Aghna. Oh. Aghna yughni. Oh, Agna Yugni. Okey, saya tak. Agna Yugni. Ini pada 4 huruf sini. Okey. Kalau 3 huruf tu ghaniyah. Ghaniya. Kalau ghaniyah tak boleh bunyi depan mudhari'nya, bunyi atas yaghni. Atau yaghna. Yaghna. Ghaniyah yaghna. Ghaniya 3 huruf. 3 huruf. Itu madi. Mudhari'nya Mudhari'nya yaghna. Yaghni. Yaghni. Bunyinya yaghna. Ya. Ya tak payah bunyikan. Yaghna. Ini mudhari'. Ini madi. Ini 3 huruf. Sini 4 huruf. Okey. Baik, kandungan hadis. Kedermawaan dan kemuliaan akhlak. Lain tu. Yalah tu. 149. Betul lah. Ustaz. Kandungan betul. hadis. Kandungan hadis tak baca. Baca kandungan hadis. Kedermawaan dan kemuliaan akhlak Nabi SAW yang dijadikan sebagai sifat atau tabiat yang melekat pada diri beliau. Kekayaan tidak dinilai berdasarkan kebanyakan barang berharga yang dimilikinya, tetapi kekayaan yang sejati adalah kaya jiwa. Anjuran untuk selalu merasa puas dan menjaga kehormatan diri. Kemuliaan akhlak dan ketinggian sifat seperti itu dapat diperoleh dengan mengarahkan dan menjadikan jiwa cenderung kepadanya. Inilah bukti yang menunjukkan kemuliaan akhlak biasa digapai. Digapai ni mana dicapai lah. Boleh memberi kepada orang yang minta 2 kali. Tidak mengapa meminta maaf dan tidak memberi apa-apa kepada orang yang meminta-minta. Diperbolehkan meminta-minta jika dalam keadaan terpaksa dan tidak ada jalan lain kerana kebutuhan, tetapi meninggalkannya dan bersabar adalah lebih baik. Hingga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan jalan keluar. Itu dikatakan bahawa kedermawaan, kemuliaan akhlak Nabi ini. Sebab itu tidak boleh dinilai berdasarkan banyaknya harta, banyaknya barang. Tapi kekayaan itu sebenarnya kemuliaan jiwa. Jadi kemuliaan jiwa itu sentiasa disenangi oleh sesiapa. Kalau seandainya dinilai dari kemuliaan harta dan benda, sedangkan jiwanya busuk, maka masyarakat atau manusia tidak akan menyenangi. Sebab itulah kemuliaan akhlak Nabi itu tidak ternilai. Dikatakan sebagai uswatun hasanah, contoh yang paling baik ialah pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita suruh jaga diri, jaga kehormatan. Kemudian lain-lain ialah perkara-perkara yang berkaitan dengan sifat suka meminta-minta.
itu ia adalah tidak baik. Tetapi seandainya terpaksa, tidak boleh tidak, maka memintalah, walaupun ia 2 kali sekalipun. Tapi dikatakan bahawa kalau boleh sabar, lebih baik, sehingga Allah berikan jalan keluar. Sebab itu di antara orang-orang muhajirin, orang muhajirin ini orang yang berhijrah daripada Mekah ke Madinah bersama Nabi. Dia tidak ada harta melainkan selai sepinggang. Dia tidak bawa harta. Jadi dia hanya bawa diri dan iman. Jadi orang-orang Ansor atau orang Madinah menganggap orang-orang Mekah orang-orang yang kaya. Tapi sebenarnya kenapa mereka menganggap orang-orang Mekah itu kaya? Sebab sifat orang-orang muhajirin yang hijrah ke Madinah ini dirakamkan dalam Quran kerana sifatnya tidak suka meminta-minta dan suka menjaga diri. Jadi hal itu sehingga dipandang oleh orang-orang Ansor bahawa orang-orang muhajirin ini orang-orang kaya. Hanya orang yang kenal dan faham saja tahu diri sebenarnya orang-orang muhajirin itu. Itulah sifat yang ditunjuk oleh orang-orang muhajirin kepada orang-orang Ansor. Dia bukan sebagai fakir miskin yang sentiasa menadah tangan, mengoyakkan baju, menunjukkan kehuduhan, kecacatan, tapi tidak. Dia jaga diri daripada hal-hal itu. Itulah sifat muhajirin. Baik, kita teruskan lagi hadis nombor 27. Wa an Abi Yahya. Wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinan. Sinan ke Sinan aja. Sinan. Radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'mini la inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'minin in asabathu sarrahu syakara fakana khairan lahu wa in asabathu darrahu sabara fakana khairan lah. Dan dari Abu Yahya Su'aib bin Sinan, ia berkata Rasulullah SAW pernah bersabda, menakjubkan sekali kondisi orang mukmin. Sesungguhnya semua kondisinya adalah baik dan ini tidak akan dialami oleh seorang pun kecuali orang mukmin. Jika mendapat kesenangan, dia bersyukur, maka demikian itu merupakan kebaikan baginya. Sedangkan jika ditimpa kesusahan, dia bersabar, maka yang demikian itu merupakan kebaikan baginya. Hadis riwayat Muslim. Baik, saya mas mula. Hadis ini memberitahukan kepada kita bahawa pahala orang mukmin ini sebenarnya tidak putus-putus. Kalau dia faham, pahalanya tidak putus-putus. Cuba perhatikan surat Tin, apa dia? Falahum ajrun ghairu mamnun. Bagi mereka ganjaran yang tidak putus-putus. Jadi nak menunjukkan bahawa orang yang beriman dan beramal soleh, bagi mereka ganjarannya tidak putus-putus. Itu dikatakan di sini. Hairan urusan mukmin ini. Bila dia apa yang dibuat semuanya jadi baik. Semua kebaikan. Ini tidak ada pada orang lain kecuali orang mukmin, kata Nabi. Apa dia?
In asobathu sarra syakara. Jika ia menimpa kepadanya ya kesenangan atau memperolehi kesenangan, ia pun bersyukur. Fakana khairan lah. Maka jadilah kebaikan baginya. Bila dia mendapat kesenangan, dia bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah. Disyukuri. Ya besar ataupun sedikit, ya dia tetap syukuri. Itulah sifat mukmin. Ya. Tahu berterima kasih kepada yang maha pemberi, yaitu Allah. Lagi sifatnya lagi, wa in asabathu darra, dan jika menimpa kepadanya bahaya, darra atau kesusahan, sabara, dia sabar. Fakana khairan lah, lalu jadi kebaikan untuknya. Kesabaran itu dah pahala buat dia. Kebaikan dia bersyukur, pahala. Keburukan atau kesusahan yang menimpa dirinya, dia sabar pun pahala lagi. Tapi kalau mengeluh tak ada pahala lah. Ya. Kalau dia mengeluh tak adalah pahala. Itu nak kena faham tu. Ya. Sebab itu ya kadang Allah uji kita sekali-sekali dengan ya sakit pada diri kita. Ya biasanya macam itulah. Ya diuji ya ada sakit. Ya. Baik pening ke, baik apa ke, itu makna sakit menimpa kepada kita. Jadi kita jangan mengeluh, adu. Ya. Itu nama kita mengeluh, asyik mengadu ya. Ataupun ya kita menyangka buruk terhadap Allah. Ya. Pasal Allah bagi kita sakit kononnya. Jadi kita tak boleh demikian. Kalau demikian kita lakukan, berarti kita tak dapat pahala. Jadi ya, sebaiknya apa? Sebaiknya ialah astagfirullah. Ya. Kita ucapkan astagfirullah ketika kita ditimpa musibah. Banyakkan astagfirullah. Astagfirullah yang kita banyak ucapkan tu akan mengurangkan musibah yang menimpa kita kalau kita nak tahu. Ya. Jadi kita sabar. Dan banyakkanlah ucapan astagfirullah. InsyaAllah ya, kesabaran itu satu pahala. Yang kedua, ucapan astagfirullah itu akan dapat mengangkat darjat kita balik. Ya, seandainya ya kita ditimpa musibah yang berat, dengan ucapan istighfar yang banyak itu akan terangkatlah musibah itu. Ini ya tersebut dalam Quran. Macam mana mereka yang membanyakkan membaca istighfar ketika musibah, ya Allah angkatkan daripada musibah itu. Contohnya Nabi Yunus AS dapat musibah paling besar sekali dalam perut ikan, dimakan di ikan. Perut ikan penuh dengan hanyir dia, penuh dengan kegelapan dia, kegelapan perut ikan, kegelapan laut lagi. Ya, bayangkanlah, pendek kata sampai susah nak bernapas dalam perut ikan dengan bau hanyir itu. Tapi apa yang diucapkan? Istighfar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu sajalah yang diucapkan. Sampailah Nabi Yunus lelap ataupun pengsan. Bila pengsan tu makna tak rasa apalah. Ya. Kalau kita terjaga ni kita akan merasai macam-macam. Ya, tapi pengsan. Bila pengsan tak rasa apa lagi dah. Itu yang ikan tu muntahkan dia. Dan terdamparlah Nabi. Ya, Nabi siapa? Nabi Yunus bukan Nabi Musa. Nabi Yunus ya, surah. Terdamparlah Nabi Yunus ke tepi lautan. Ya. Di situlah dia dapat jalan keluar dengan ditolong oleh nelayan-nelayan. Dan kita ingat juga sejarah Bani Israel ketika keluar daripada daripada padang teh. Masa itu dipimpin oleh Nabi Syuaib. Dipimpin oleh Nabi Syuaib. Jadi pada masa itu apa yang disuruh? Banyakkan istighfar. Maka yang membaca istighfar terhindar daripada ta'un. Tapi yang tak membaca istighfar, yang main-mainkan istighfar,
semua ditimpa oleh wabak taun. Ya, maka pada masa itu, ya, beza. Orang yang baca istighfar terhendak, orang yang tak baca istighfar atau mainkan istighfar semua kena wabak. Ini kelebihan. Sebab itu orang mukmin kalau faham, ya, ketika dia mendapat musibah, banyakkanlah istighfar, ya, kepada Allah. Pertama, pahala. Yang kedua, ya, Allah akan angkatkan atau ya, hilangkan musibah itu. Ya. Baik, teruskan dengan kata asing. Susun hadis ini diriwayatkan oleh Muslim nombor 2999. Kata asing, ajaba, menakjubkan sekali. Setiap anak Adam, manusia, akan kagum atau hairan jika melihat sesuatu yang luar biasa dan tidak masuk akal. As-sarra, kesenangan, iaitu sesuatu yang menyenangkan diri. Darra, kesusahan, yakni sesuatu yang membahayakan atau melukai badannya, termasuk segala sesuatu yang buruk berkenaan dengan keluarga, anak ataupun hartanya. Ya, jadi dorok ni, kesusahan ni bukan mesti pada diri kita. Tapi kalau anak cucu kita sakit pun kita rasa susah, kan? Ya. Kita sendiri pun terasa. Jadi ya, ataupun berkaitan dengan harta pun kita jadi susah. Jadi ya, kena ingatlah ya bahawa kesusahan itu jangan kita rasakan pada diri kita saja, tapi yang berkaitan dengan diri kita pun kita jadi susah. Jadi disitulah kesabaran kita. Ya, ketika Allah memberikan ujian kepada kita, sebenarnya Allah nak menaikkan darjat kita. Darjat apa? Darjat keimanan. Baik. Kandungan hadis. Seluruh kehidupan orang mukmin adalah baik. Pahala baginya di sisi Allah SWT pun sama, baik yang tampak olehnya buruk maupun baik. Orang nampak tak? Ya, artinya dua-dua dapat pahala. Ya, kalau faham. Lagi? Orang mukmin yang sempurna keimanannya dan tulus keyakinannya akan sentiasa bersyukur pada Allah ketika merasakan kesenangan dan akan bersabar atas kesusahan yang menimpanya. Dengan kata lain, dia selalu berada pada posisi ridha. Kerana itulah penderitaan yang dialaminya berubah menjadi kenikmatan. Begitu pula ujian yang berubah menjadi anugerah baginya. Sebab dia memahami bahawa di dalamnya terkandung banyak pahala dan kesudahan yang baik. Ya. Itu yang dikatakan kadang ya, musibah yang berlaku itu ya, kita tak tahu yang di sebalik musibah itu ada hikmah. Ya, ada hikmah yang kita tak tahu. Ya. Di sebalik apa? Musibah. Ada hikmah dia. Ya. Jangan kita pandang ya keburukan saja. Kadang kita tahu Allah adakan musibah ni, ya, ada hikmah dia. Jadi kita kena tahu. Macam contoh ya, ketika kemarau, ya, ketika kemarau. Katakan orang yang menjual tong-tong air, ya, dah bertahun-tahun tak laku-laku. Tapi bila kena kemarau nak dicatu air, habis terjual. Dia punya hikmah dia. Ya. Begitulah, begitu juga yang lain-lain. Ya. Macam emas. Selama ni emas doktor je pakai. Ya. Pakai emas. Sekarang emas semua manusia pakai. Takkan laku industri emas ni? Kan? Pasal ada satu musibah itu, hikmah-hikmah ni kita tak tahu. Buruknya sikit, ya, kebaikannya banyak pula. Macam ni kita tak tahu. Itu hikmah. Lagi? Kebalikannya adalah orang kafir. Dia sentiasa gelisah dan marah dalam menghadapi musibah.
sehingga di dalam dirinya menyatu dua dosa, ketidakredaan terhadap ketetapan Rabbnya dan tidak bersabar ketika menjadi takdir. Jadi itu dikatakan orang kafir ni dia sentiasa keluh kesah. Bila dia menghadapi musibah, dia tidak boleh tahan macam mana orang mukmin. Dia tidak ada redha, dia tidak ada sabar. Jadi orang mukmin ni bila musibah, dia redha apa yang Tuhan kenakan pada dia dan dia sabar menghadapinya. Berbeza dengan orang kafir. Orang kafir ni menambahkan dosa, kekufuran lagi ada. Itulah bezanya. Lagi? Bagaimanapun juga pahala kebaikan tidak akan diberikan kepada orang yang tidak beriman kepada Allah SWT. Yalah, maknanya macam mana pahala itu boleh dapat diperolehi oleh orang yang tidak beriman. Hanya orang beriman saja yang akan dapat memperolehi pahala itu. Itu dikatakan jangan sangka bahawa dengan musibah itu kita tidak dapat pahala. Ada pahala kerana kesabaran kita, keredaan kita. Lagi hadis 28 wa an Anis radhiyallahu Anasin qala lama sakulan nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yatawashsha kul karbu faqalat Fatimah radhiyallahu anha wa karba abta faqala laisa ala abika karbun ba'dal yaum falamma ma taqalat ya abatahu ajaba rabba da'a ya abatahu jannatul firdausi ma'wa ya abatahu ila jibril nan nan'ahu falamma dufina qalat Fatimah radhiyallahu anha atabat anfusukum an tahthu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam turab dari Anas radhiyallahu dia bercerita ketika sakit Nabi SAW bertambah berat semakin parah, beliau terlibat menderita sekali kerana sakaratul maut. Melihat kondisi demikian, Fatimah radhiyallahu anha berkata, lirih alangkah menderitanya ayahanda. Lirih itu mana berkata perlahan. Berkata perlahan. Alangkah menderitanya ayahanda, maka beliau menangkapi. Tidak ada penderitaan lagi atas ayahmu setelah hari ini. Sesudah beliau wafat, Fatimah berkata, wahai ayahanda yang telah menjawab panggilan Rabbnya, wahai ayahanda yang syurga Firdaus menjadi tempat tinggalnya, wahai ayahanda yang kepada Jibril kami memberitahukan wafatnya. Dan sesudah beliau dikubur, Fatimah radhiyallahu anha bertanya, relakah jiwa kalian untuk menaburkan tanah ke atas tubuh Rasulullah SAW? Al-Bukhari mengesan hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari 8149. Fathul Bahri kosa kata asing. Sakul bertambah berat.
iaitu ketika sakit Tak apa, Nabi. Datin baca apa dulu kandungan hadis muka surat 153. Kandungan hadis. 153. Atas Okey. sekali. Okey. Para Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang yang mendapat cubaan terberat dalam kehidupan mereka. Juga ketika menghadapi kematian. Yang demikian untuk meninggikan derajat dan menambah pahala mereka. Diperbolehkan bersedih atas seorang yang menghadapi nazak kata maut seperti halnya ucapan Fatimah radhiyallahu anha, dan perbuatan ini tidak termasuk ratapan yang dilarang. Diperbolehkan pula menyebutkan sifat-sifat orang yang sudah meninggal. Kehidupan setelah kehidupan dunia ini adalah lebih baik bagi para Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah alaihim Wasalamu wasalamu alaihi wasallam. wasalamuhu. Demikian juga bagi para pengikut mereka. Dunia adalah tempat yang penuh dengan penderitaan dan kesusahan. Sedangkan bagi orang mukmin, alam akhirat terlepas dari semua ini. Okey. Ya, jadi kita dapat kesimpulannya bahawa Nabi SAW ketika sakaratul maut pun dia menghadapi sakit yang bersangatan. Sehingga Fatimah tak bolehlah nak cakap apa. Maknanya setelah lepas ini bahawa ayahnya tidak akan merasa sakit lagi, melainkan dia akan mendapat nikmat yang berterusan. Jadi artinya jangan kita katakan bahawa Nabi tak sakit. Nabi juga mengalami sakit yang Fatimah sendiri rasa macam tak boleh nak cakap apalah. Sedih dia tengok macam mana Nabi menahan sakit ketika sakaratul maut. Tapi selepas itu, selepas kematian itu adalah surga Firdaus menanti Nabi SAW. Sebab itu kita juga berdoalah supaya kita minta dipermudahkan pada sakaratul maut. Itu kita suruh baca doa, ya Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Bacalah doa tu. Setiap lepas solat kita baca. Jangan baru sampai baru kita nak baca. Tapi kita sudah amalkan bacaan itu sehinggalah akhir hayat kita. Mudah-mudahan ketika sakaratul maut itu Allah permudahkan kita. Jadi kenapa Nabi mendapat musibah yang berat dibandingkan dengan umatnya? Sebab pahala buat Nabi ini lagi besar. Itu yang dikatakan dalam hadis lain, cerita Nabi demam panas. Nabi demam panas lebih 2 kali ganda daripada umatnya. Sehingga Aisyah berkata, kenapa engkau diuji seperti ini? Jadi Nabi kata salam, aku diberikan pahala 2 kali ganda daripada umatku. Sebab itulah Allah menguji lebih berat kepadaku. Jadi pendek kata, kalau kita demam panas ni, sebenarnya Nabi 2 kali demam panas kita. Kalau kita kena celup dalam ais saja. Kalau dah panas macam tu, dah kena masuk dalam air ais saja. Jadi artinya itu ujian. Allah bagi ujian kepada Nabi 2 kali ganda daripada umatnya. Allah nak bagi pahala lebih kepada Nabi. Jadi jangan sangka bahawa jadi Nabi ni sentiasa sehat, tak pernah luka. Kita salah tafsir. Nabi manusia biasa. Dia manusia biasa. Bezanya Nabi hanya dapat wahyu Allah.
Dan Nabi pernah luka ketika perang Uhud, patah gigi dia, luka, keluar darah. Itu Nabi. Dan Nabi juga ada mengalami demam panas. Jadi hal-hal macam ni kita kena ambil lah tafsiran. Kalau tak nanti kita ingat Nabi ni sehat je. Tak. Nabi juga pernah solat duduk. Ketika dia dah tak larat lagi nak berdiri, dia juga pernah solat duduk. Maknanya lutut pun sakit juga macam kita jugalah. Kadang kena solat duduk. Jadi hal-hal macam ni kita ambil tahu. Kalau tak nanti kita anggap Nabi ni dah macam Tuhan pula. Dah tak pernah sakit, tak pernah itu, tak pernah ini. Itu salah tafsiran kita lah. Jadi walau macam mana pun kesimpulan daripada hadis ini kita ambil bahawa sakaratul maut itu memang dirasai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap tak diri akan merasai. Jadi merasai itu dia akan rasa. Jadi rasa tu hanya Allah saja yang tahu. Jadi sebab itu kita minta. Memanglah rasa. Tapi kita mohon Allah mahawin alaina fi sakaratul maut. Ya Allah, mudahkanlah aku pada sakaratul maut. Sebab kita tak mampu nak menahan sakitnya sakaratul maut itu. Tapi kita mohon Allah mudahkan kita daripada sakaratul maut itu. Itu bacalah doa tu, doa selamat tu. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad. Baca doa tu sampai habis. Bacalah tetap lepas solat, mudah-mudahan dengan doa itu insya-Allah Allah akan mudahkan kita pada sakaratul maut. Sebab mereka-mereka yang mengamalkan doa ini nampaknya perjalanannya macam kita rasa mudah. Dia rasalah tapi nampak macam mudah. Macam ada satu orang tua saya ajarkan doa tu, dia tak ada, dia nak minta doa. Saya ajarkan doa tu, doa selamat tu. Jadi sampai dia hafal, dia baca, dia amalkan. Lepas tu sampai satu ketika wafat dia tu, anak dia kata mak dia dah meninggal, kata dia. Macam mana cara meninggal dia? Lepas solat asar dia rasa macam pening-pening. Dia rasa macam pening. Lepas tu dia pun baring. Baring tak lama dia pun dah meninggal. Jadi lepas solat asar kemudian dia meninggal. Artinya begitu mudah jalan dia meninggal tu. Kita nampak kan. Itu mana kesan daripada doa yang dibaca tu. Ikhlas dia baca doa tu. Itu kesan dia. Jadi kita nampak tafsiran dia. Macam ni rupanya. Dia amalkan doa ni. Itu kita dapat tafsiran dia. Kita amalkan doa tu insya-Allah. Doa tu dalam buku apa ada Ustaz? Dalam saya kadang tu banyak sangat saya tak tahu apa. Tapi yang sakaratul maut tu saya adalah yang ada Ustaz cakap. Yang Allahumma inna nas'aluka salamatan tu tak ada. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi. Okey ada. Barakatan fil rezeki, kan hafal kan? Itulah. Okey. Lagi satu saya nak tanya. Ada orang ni dia ni ustazah lah. Dia tak boleh solat biasa. Dia solat duduk. Tapi dia bubuh meja depan dia tu untuk dia nak sujud. Untuk kepala dia kena tu. Boleh ke? Sebenarnya tak perlu. Tidak perlu. Dan memang kayak Nabi dulu ada seorang sahabat. Dia letak bantal depan tu. Nabi campakkan bantal tu. Mana kita suruh sujud yang kita mampu. Tak perlu nak diletakkan alas. Bagi orang yang tak mampu tu tak perlu tak alas. Itu adalah ustazah saya jugalah dulu. Dia taruh meja depan dia solat tu.
Dan bila dia sujud pada Tak meja. perlu. Tak perlu. Mana kalau kita tak boleh, itu dikatakan bila solat duduk. Rukukmu lebih rendah daripada sujudmu lebih rendah daripada rukukmu. Itu ya. Tak perlu Ayalah. alas. Itu yang pelik. Itulah saya kata sebab setahu saya macam gitu. Tapi kalau dia buat nak cakap macam mana? Ini ustazah. Takkan kita nak lawan dia pula. Tu je lah. Ada di negeri China, dia punya masjid, di masjid negeri China ni, dia ada meja untuk orang yang tak boleh sujud. Dia bila sujud tu ada meja tu alas untuk muka dia lah. Takut dia buat macam tu kot. Tak perlu. Sebenarnya tak perlu. Sebab tu Nabi dulu dia ada campak bantal tu, orang tu buat alas. Dia campak bantal tu. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.